Tun Sri, semalam Menteri Kanan ada sebut mengenai harga topeng muka akan dibincangkan juga dalam mesyuarat hari ini. Adakah ia dibincangkan dan bagaimana dengan keadaan kekurangan topeng muka di pasaran? Ya, harga topeng semalam saya hadir di sini berbincang dengan ahli-ahli Majlis Keselamatan Negara bersama dengan Yang Berhormat Menteri Kanan Dato' Ismail Sabri dan juga Dato' Fadilah. Dan pertamanya saya telah mengarahkan supaya pihak beliau dengan pihak Menteri di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna untuk membincang dengan pihak pengeluar supaya harga yang telah pun ditetapkan sebagai harga kawalan itu dapat diteliti supaya tidaklah terlalu tinggi. Kerana ini pastinya situasi yang agak dikatakan krisis dan kita harap pihak-pihak yang bertanggungjawab seperti kilang-kilang akan menentukan pertama bekalan yang dikehendaki itu mencukupi dengan harga yang dianggap berpatutan. Jadi itu arahan yang saya telah keluarkan dan saya harap pihak kilang akan bersetuju dengan permohonan daripada pihak kementerian yang bertanggungjawab supaya harga yang ditetapkan itulah harga yang dianggap berpatutan. Keduanya, kita juga telah minta supaya pekilang-pekilang yang ada dalam negara kita ini, kalau tak silap saya 4 ataupun 5 pengeluar-pengeluar dalam negara terus membekalkan pengeluaran topeng secara yang mencukupi. Saya dimaklumkan mereka berhadapan dengan sedikit masalah, iaitu masalahnya ialah mendapatkan bahan mentah untuk mengeluarkan topeng yang mana sebahagian besarnya diimport daripada luar negara. Tapi walaupun begitu, kita harap usaha sebegitu akan dapat mereka atasi dan kalau itu dapat dilaksanakan, pengeluaran kapasiti pengeluaran topeng dalam negeri ini saya dimaklumkan lebih kurang 2 ataupun 3 juta keping setiap bulan. Kalau itu dapat diusahakan, maka saya fikir bekalan dalam negeri ini lebih daripada memadai. Lebih-lebih lagi, sudah pun diputuskan oleh pihak custom supaya pengeksportan topeng itu tidak dibenarkan. Ban on export. Ini untuk membantu supaya ada bekalan yang cukup di dalam negara kita. Sementara bekalan itu belum lagi sampai ke tahap yang memuaskan, kita telah ambil keputusan untuk mengimport topeng ini daripada negara China, iaitu yang telah diumumkan 10 juta keping yang patutnya dapat diusahakan dengan segera. Semalam saya telah pun mengarahkan NADMA, agensi yang bertanggungjawab tentang malapetaka, supaya mereka mengeluarkan peruntukan sudah disediakan oleh kerajaan untuk membawa masuk. Harga yang saya diberitahu lebih daripada RM1.18 satu topeng. Ya, jadi apapun kita akan bawa masuk dan bila mana akan sampai ke negara kita, kita akan agih-agihkan. Saya telah bersetuju dan saya nak umumkan sini bila sampai, kita akan agihkan secara percuma kepada seluruh rakyat Malaysia yang memerlukan. Itu adalah sumbangan kerajaan dalam waktu krisis yang kita sedang hadapi pada waktu ini.